Ya. Berani. Wih. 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 Lain clear. Oh, dah lain clear. Amboi dengar ni mucu. Oh, rancak pre. Umel ni. Saya menjemput saudara Mama Isa. Macam tak ada. Oi, tengok mak. Weh, apa pemain sudut tinggi ni? Ah, biasa. Bukan orang sepadan. Bukan orang sepadan. Bukan orang sepadan. Bukan orang sepadan. Sejui, sejui. Jadi pandai-pandai, fikir lah. Sangat selfish. Belajar bagi pihak lelaki. Satu lah saya nak. Nak bang. Benda perkara yang penting. Bayang. Belum bagi kerja sama. Yang penting bagi satu pun tentang kumpulan. Bila pengerah bagi tahu tentang kumpulan, kita tak ikut. Kita pun tak ikut. Pengerah kata kita tahu tempat, kita tahu tempat. Kopi dilok, kita pergi lewat. Benda yang senang. Tak perlu kita. Berbarang kata tempat. Bila sebanyak jemaah, kita duduk langsung jemaah. Senang bila pengerah nak panggil, kerana ada yang duduk dalam bilik, tak mahu keluar. Tak nak pergi panggil kau, satu benda, satu benda. Jadi program kita lari banyak masa, satu benda. Dan kemudian tentang program yang memang berjalan. Untuk lagi, tentang makanan tu memang lah. Tentang makanan memang saya tak habiskan, memang ada yang ambil makan lebih, saya dapat lebih. Dengan penginapan ke ni, ahli ada gini-gini apa, dia apa.